Adik nak buat apa hari ni? Adik nak buat ABC. Yeah, okey. Nanti buat ABC. Ini B ABC. Adik buat. Okey, simpan. Simpan. Susun. Adik susun. Okey, susun. Adik susun sana. Mama susun ni. Okay, sekarang mau diambil big one dulu. The alphabet. A. Okay, cari small A. There's a small E. Yeah, okay. A for what? A. A for? A for apple. Good. Okay. Kita simpan. Okay, ni apa lagi? T. Okay, T. Cari T small. Okay. T for what? T for tiger. Oh, tiger. Okay, kita simpan. Simpan ni. Kita ambil. What's this? E for elephant. Okay, cari E small dulu. E small. What's that? E for elephant. Elephant. Good. Then catch it. Think, what's this? M. M. Okay, cari M small. Okay, M for? M for mouse. Okay. Now, cari B. B small? Can you find B small? Yes! What's that? B for boy. Ball. Okay, good. Q. Huh? Adi nak cari Q? Okay, Q mana? Q. Okay, Q. Put Q. Q. Q for? Q for? Quill. Quill. Oh, princess. Queen tu ada princess ke? Okay. Kita simpan tu. Yeah. Ya. Okay, cari ni. B. Oh, what's this? F. F. Okay, fine. F small. F. Wow, F for what? F for fish. Fish. Mantap, macam mana fish? Renang. Set for what? Set for zebra. Zebra, good. Okay, mama simpan, okay? Lagi tu. Okay, one. What's this?